Hai, kat sini saya nak buat satu review tentang lampu Nikron B70 Plus ni. Lampu ni 1200 lumen dan dia ada 3 lampu, 3 LED, putih, hijau dengan merah. Dan tengok ni belakang display dia. Okay, dia ada battery indicator. Bila atas daripada 40% dia warna hijau, bawah 40% dia akan kuning dan bawah 20% dia akan merah. Klip lah. Alright, tengok dalam dia. Dia ada bagi satu manual kat sini. Tengok ya. Okay, dan ni dia. Dia ada low, medium, high, turbo dengan red dengan green tu. Kalau nak tengok lagi lama, orang boleh post part tu. Okay, ni dia bagi USB charger. Ni Type C. Dan dia ada bagi satu warranty card. Warranty card dengan satu extra o-ring dengan satu getah untuk dia punya charging port tu. Okay, ni lampu dia. Okay, dia boleh straight ni. Ni 90 darjah. Sini angle dia, camo dan LED dia ni. Dua hijau dengan dua merah. Yang satu tengah tu Cree lah, Cree XPL. Alright. Tengok ni belakang dia magnet. Magnet dia pun kuat. Alright. Okay, sekarang tengok dalam dia. Spring kat dalam ni, spring kat belakang dan dia datang bateri 18650. Yang ni 2600 mAh. Okey, pasang balik. Charging port dia kat sini. Kat tepi ni boleh tengok. Okey. Dan jalan kerja dia senang je. Tengok tekan dan hold untuk on. Untuk tukar mood tekan klik sekali. Alright. Dan untuk hijau ni tekan lama sikit. Okay, tekan lagi sekali merah. Next, tekan lagi sekali blinking. Okay, untuk pergi ke strobe dengan SOS, tekan 3 klik. Okay, 3 klik ni. Tekan lagi sekali SOS. Tekan lagi, dia akan pergi ke cycle punya ni lah. Alright. Tekan hold lama, dia pergi hijau. Okey. Itu saja. Nak tengok lampu ni kat luar. Tengok cahaya dia. Okay, sekarang saya ada kat luar. Nak start dari low. Okay. Ni low. Tengok tiang 10 meter tu. Okay. Sini baik tak nampak sangat. Okay, start dari medium. Okay, ni medium. Nampak 20 meter tu pun sama je nampak. Sini 50 meter sama. Alright. Sini. Okey. Sekarang nak height dekat sini. Okay, ni height. Nampak height 20 meter ni. Nampak dah jelas dah. 30 meter, 50 meter. Sini. Nampak? Jelas dah. Okey.
sekarang saya nak turbo kat sini. Okey. 1200 lumen. Jelas nampak tu. Dekat sini pun meter ni. Dia punya ni. Okey. Dan saya nak pergi kat depan tu. Nak slow. Okey, untuk green light kat sini 10 meter pun boleh nampak. Dan saya nak rate kat sini. Okey, ni rate. Okey, itu saja. Okey, itu saja untuk lampu Nikron B70 Plus ni. Kalau korang suka dengan video saya, jangan lupa share, like dan subscribe channel saya. Terima kasih.